Dr. J. Rosli bin Cikmat, Pululangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Tan Sri Yang Dipertua, soalan saya nombor dua. Terima kasih. Tuan Yang Pertua dan Ahli Yang Berhormat, khususnya Ahli Yang Berhormat saintis Hulu Langat. Kerajaan melalui Kementerian Tenaga Teknologi Hijau dan Air telah merangkah Plan Pembangunan Penjenaan atau Power Development Plan dengan izin yang menggariskan perancangan pembangunan loji-loji jana kuasa baru bagi memastikan bekalan tenaga elektrik yang mencukupi bagi memenuhi permintaan tenaga negara. Untuk tujuan itu, kerajaan telah menetapkan supaya kadar simpanan elektrik atau reserve margin dengan izin tidak kurang daripada 20%. Pada masa ini, kadar simpanan elektrik bagi Semenanjung berada pada paras 28%, Sabah kaparas 38% dan Sarawak 27%, dengan campuran bahan api yang terdiri daripada gas sebanyak 46%, arang batu 33%, diesel dan medium fuel oil dengan izin sebanyak 2%, dan tenaga boleh baharui sebanyak 19%. Pembekalan tenaga jangka panjang, misalnya 20 tahun yang akan datang yang kita gunakan sebagai tempo perancangan, adalah ditentukan oleh keperluan tenaga negara pada masa atau tempo tersebut serta dasar campuran tenaga dengan izin energy mix akan datang. Memandangkan penekanan kepada penggunaan tenaga bersih dengan izin clean energy dan tenaga boleh baharu ke arah mengurangkan kadar pelepasan karbon greenhouse gas dengan izin, maka skop atau peluang untuk menggunakan clean energy daripada nuklear perlu penelitian yang lebih mendalam. Terima kasih. Terima kasih Tuan Sri Yang Pertua. Terima kasih Yang Mulia Menteri. Daripada jawapan Yang Berhormat Menteri tadi menunjukkan bahawa kita mempunyai reserve bekalan elektrik yang cukup. Maknanya lebih daripada yang standard 20%. Jadi soalan tambahan saya, maknanya dalam keadaan sekarang ataupun 20 tahun akan datang, makna tenaga nuklear ini tidak perlu digunakan kerana mungkin sebagaimana Menteri sebutkan tadi, clean energy iaitu daripada RE boleh mengatasinya. Tapi Yang Mulia Menteri, saya melihat pada kuarter pertama 2016 RE hanya jumlah Semenanjung dan Sabah ini hanya 449 megawatt saja kalau saya tak silaplah. Jadi adakah dengan skim FIT, dengan skim net metering, dengan skim solar community dan sebagainya, boleh tak kita tingkatkan lagi tenaga boleh dibarui ini dalam negara kita? Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Lulangat. Tuan dan Pertua, pertama mengenai dengan kedudukan masa depan perihal penggunaan clean energy daripada nuklear, seperti mana saya katakan tadi, ini tertaluk kepada dasar campuran mix. Seperti mana saya katakan tadi, dari segi coal adalah 33%. Jadi kalau kita kasih turunkan peratusan coal, memang ada scope dan capacity untuk dikeluarkan daripada tenaga yang lain, clean energy termasuk nuclear. So,
atau pintu tidak tertutup tertaluk kepada dasar masa depan. Okay, dalam perkara ini. Mengenai dengan renewable, saya katakan tadi, sasaran untuk tahun 2020 adalah 5%. Kita dalam kadar menuju ke situ, almost 3% pada saat ini. Okay. Kalau semua yang telah diluluskan di bawah SEDA, termasuk net metering, termasuk large scale solar, kita tidak harus ada masalah tahun 2020 memenuhi keperluan renewable untuk 5%. Tapi ingat, hydro is renewable. Dan kalau kita campurkan kapasiti yang sudah tersedia dengan pihak dengan TNB sejumlah 18% sebenarnya install capacity, I think firm capacity 17% bila-bila. Jadi total renewable tiada masalah untuk memenuhi target yang ASEAN telah tentukan, yaitu 23% menjelang 2030. Okay. So total renewable including hydro semus 18%. Okay, keseluruhannya. Jadi tiada masalah untuk menunaikan jumlah yang ditetapkan untuk pengeluaran tenaga dari segi renewable. Datang.